Anda ken nak pergi ha? Daun spek kau kata tu nak kau tengah ni kaya nok. Ayo lima. Tangka dong nak kau masa? Dongja, tangka. Tangka dongja. Mai tak kau pandai sih nara rumah desa kau kata pelau ni kiri tangka dong si tak kisah. Rumah kau deh, skor rumah kau tangkap rumah gimana? Bos tak kimi suka takkan ikut tangkap bangunan nang apa? Tunggang kau deh. Nau tangkap tunggang nang apa? Nau tulen esa kon. Rumah kau baru tangkap tunggang thela ya. Eh habsara, rival thala kiamu. Rumah kau tangkap rumah gimana? Mai tunggang nau thola nak beli tunggah. Nau apa tunggah kau apa kuri aku nak apa? Anak kau skor rumah kau tak deh? Berapa angka kau? Tadi nak apa tangkah dong genuk pak? Rumah kas kah? Iya. Tangkah dong jangan dek. Tangkah dong jangan nang semua dek nang nasi kah dong riba pak ingat. Tak sih nak bang kau dong sedikit nak kau nba. Rumah kau tangkah dong enak pak. Hei, salah. Hei, nang kau pelajar. Hei. Unai bu. Kabu. Kaja hande. Hei, kabu. Hei, nak apa kaja nang apa kau tangkah dong jangan. Kula kalatan hak ya. Kalatan berapa dek? Hei, salah. Kalatan berapa dong jangan. Yahoo dong, Yahoo kain tak sih tangkah dong orang enak siang kau. Ayah, spek wala sih nomor udah berak sih. An cingan udah lama aja ingat. Iya. Wah spek wala, hai siapa? Cingan nomor udah jangan asal udah rakpleng. Iya. Kamu? Mana nanti untuk kamar telinga? Di ini siangin mah? Hai. Hei ba, yura, nang cukup ama soyira. Jikgu ba dong cha, macha dong cha. Wah, spek sih. Sam sirap tu, kanan ini spek sa. Wah kon, bike rang salo gan gue pas dia ra. Mukul pun sih ngepre jagam dia mandi ra. Oh mo? Nomor udah lah tak pelan ikhri de. Ayam, agri joki ada mo? Anjingan udah lah manja ingo. Wah, sam sirap tu sih pun ada. Ba tak tu sih cunuk tu nama cunggu ra. Sam sirap tu sih takas spek huru kanan mana ema. Tapi sam sirap tu beja de. Ibu ra, sih cantik tu ngapa? Oi ba. Sam siratin kayak tak sini, entah cakap tan. Sam siratin tak beri bagaimana misyong. Bila. Nara, biko, mukron nukpri jaku mukchana bateri, biko mukcha sang pabo. Weh, mukcha sang bangkon. Weh, yang saya pan, yang bah. Salah. Jangan langsung, yang bah. Jago tak biar langsung, yang. Mandek mansi. Hei, lagi bapa. Ayah, tak mau mandi rang meng golf pun awak ni sekurangan makan apa? Apa? Zabul nak kan ayah mandi rang ara. Hai, ini nama. Hai, salah. Tak terjual lagi sebab macam apa? Kat saya ni kang pelak sama dia. Saya tak tahu tuan bila masalah. Mandi rangan ni tak tu barang sa. Tak tahu pun ah. Hello, semua macam tu sa? Hai. Asyik buat. Oh, ingat nama kan? Nah, abang juga na speko anak semua ya. Speko ni asalnya nak kunna mana haba? Angah raya speko kahode makronan nak tikung berja hawe kan khamna nangaya ha. Ah, takkan asa mandi rangba makronan kija ko makcha ko ni makan aku tak nang aku dah. Macam mana nak berja nak dah? Anda ken nak berja ha? Daun speko katode nak kun tengtangi nak kaya no. Ayo lima. Angah raya kita kaya we spekan cakut ya. Ayah, make kesan nak datang kode. Spek tungjau deh, kamera tungjau kita nak datang kode. Makro nak cium bapak kamu kau ingat ya deh. Hey. Hat, make sure tukang orang tungjau akan bayar. Nam tungjau aje. Angar make kong tungjau kan ni mung. Angar tungjau kan mana tayang kau kira kau ibuha. Oh, angar nak kau tungjau cinci mung agan aku tan karo. Deh, mamu tungjau ba? Deh, orang ayam. Nadi mukron nami nak pergi bija kunmu? Oh eh, nami nak pergi jaha. Tes pergi ok ni? Ayo orang mi asama me.chik. Me.chik? Me.chik. Ayo mukronan nak pergi bising jaha kun tak nung nara mu? Speak ani ni terbo. Mi asasa wita nang. Kami esara speak ok hati mukron kanti kung jaha di ram. Speak kun ganda bi ada ke mungna ok larak sange nanga. Biar mi esam baca oba macsher macsi jawa. Mana speak ok ni kani ina? Nara siapa ni kudi nak kaya kunba? Siapa ni kau deh? Nek kaya bal lama lah deh. Hah? Tak kau deh? Aku deh nak kau ni drop kat na. Hai.
I'm going to go to the house. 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 I'm going to Anga speak wala nga ba nang o? Bang speak ko? Sa wala nung marasyo ra? Iyay! Sa wala nung itiksyo ra? Bang speak ko? Hanang speak? Aya, sa wala nung isa si ra? Sa wala nung isa ko sa matas kaya nga ra? Naan mukro nung prijas ko na susun mukro nung gizar nung magchapaginok. Unasa magchatapataya de. Nagode, makro na may nito ba kon kai bujok ane rin ganok. Sa wasa mi esokon mi isik takin nito bukura sak sakon sakni sakatan takin nito bukura mukcha pagnok. Ayaw rin ma.